Non, couche, non, couche. Couche, couche, couche. Zul, tripod baru. Tripod 80 kilo. Sangat steady ni. Balance 83 kg. 88. Silap. Kalau turun-turun boleh. Jangan pesi sangat. Turun je. Okey. Okey. Okey, bagi. Memang. Lepas 15 sudah. Depan aja lah. Saya rasa belakang sudah tak boleh. Dia punya sup. Tak apa, satu saja diperlukan. Macam wait, 2 jam. Satu training 2 jam. Yang ke kok, yang ke under chili lah. Apa yang dia ni? Kau sabar. Kita dah ni dah, kita. Eh. Oh, sudah dah sorry. Apa yang amat bagus ni? Kau kau. Kau dia tu nampak ni. Saya kiri tu. Sakit sangat kan? Baru tinggal bincang. Mas. On top one, men's double NHL, men's double E1. No Chung Jong, Shanghai based in Sapa, versus Lu Chung Lee in Tan Yen Liang. Oh, nak semih kan nak baseline ya? Tak boleh semih baseline. Akak, kena. Ha, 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 ha.